Kebanyakan player profesional di dunia yang main first person shooter seperti CSGO, seperti Warzone, Call of Duty, Battlefield dan lain-lain lagi memerlukan dua ciri utama dekat monitor yang digunakan. Pertama sekali adalah monitor sebesar 27 inch. Ciri yang kedua adalah high refresh rate monitor. Diorang tak guna 60Hz yang biasa-biasa tu. Tak. No. Kau nak tahu tak? Game apa lagi yang kita boleh take advantage dengan dua ciri utama yang tersebut? Among Us. Yep, Among Us. Korang boleh nampak skrin dengan lebih besar, korang boleh nampak orang sana sini. Kalau korang buka map tu, macam buka peta dunia, semua jelas dan nyata. Kalau orang nak bunuh, engkau boleh nampak daripada jauh. Kalau engkau nak membunuh, engkau boleh nampak orang daripada jauh. Dengan refresh rate yang tinggi, lagi cepat, lagi pantas pembunuhan tu. Memperkenalkan monitor daripada Philips Momentum 272 M8CP. Kau tengok pada dia ni, sorang-sorang. Kan aku dah cakap tadi, Among Us. So monitor ni adalah sebesar 27 inch. Korang mungkin rasa 27 inch tu macam besar sangat tu. Jangan risau, 27 inch ini adalah 27 inch yang curve. Dengan design curve tu, korang boleh tengok from point to point easily. Kalau korang jaga jarak lah. Kalau korang letak monitor tu kat depan muka pun tak jadi apa lah kan. Mempunyai matte screen. So kalau ada cahaya daripada belakang korang, dia tak akan menyilaukan korang punya screen. Tak ada masalah kat situ. Aku suka macam mana monitor ni dia implement minimal design. Kalau korang boleh tengok dia punya base, batang halus je kat situ. Monitor ni walaupun mempunyai base yang halus macam tu, dia tak senang jatuh dan dia tak mudah untuk bergerak-gerak kalau meja korang pun bergerak lah masa yang sama. Dia sturdy, dia kukuh walaupun dia nampak halus. Surprisingly, monitor ni agak ringan untuk monitor yang besar 27 inch. Material yang digunakan adalah plastik. The reason why monitor ni agak ringan, selain daripada tu, PC ni adalah 1080p resolutionnya, refresh rate setinggi 240Hz, merupakan VA panel. Yes, monitor ni kita ada 3 panel utama yang well known, which is the IPS panel, TN panel, dan yang kita review hari ni, monitor daripada Philips ni merupakan VA panel. So VA panel tu apa? Sebenarnya VA panel ni berada di tengah-tengah antara IPS, TN. Kalau korang menggunakan monitor ni untuk kerja office dan juga gaming, so monitor ni sesuai untuk korang. Dia ada 0.5 millisecond response time. Walau bagaimanapun, dengan response time yang cepat gila tu, dia still ada masalah ghosting. Kemungkinan besar ini memang satu features ataupun satu kekurangan ataupun mungkin kelebihan VA panel punya monitor. Di bahagian belakang, pertama sekali kita ada beberapa cable connections. Kita ada DisplayPort, kita ada HDMI, power supply dan juga kita ada audio output. Di belakang juga ada mounting section. So kalau korang tak nak gunakan dia punya base, korang boleh gunakan korang punya mounting system dan mount ke meja untuk mungkin kedudukan monitor yang lebih sesuai untuk korang. Oh ya, dia ada juga locking system. So kalau korang gunakan monitor tu kat korang punya college ke ataupun letak dekat office ke, boleh extra safety lah dengan features ni. Kalau siapa boleh ambil, bawa lah di korang punya monitor. Ya, of course. Butang-butang dia semua berada dekat bawah monitor, di sebelah kanan bawah. So dekat situ korang boleh go through dia punya menu, apa yang di offer, setting apa yang ada, segala apa setting yang korang perlukan dekat monitor ada dekat situ. Dan monitor ni juga boleh tukar dia punya macam profile picture. Korang boleh pergi ke movie, korang boleh pergi ke gaming ataupun korang off semua tu dan just enjoy monitor tu begitu saja. Okey, apa yang best pula berkenaan dengan monitor ni? Personally lah bagi aku, skrin yang besar membawa maksud ada lebih banyak ruang. So macam aku sebagai seorang video editor, foto editor, aku ada lebih banyak ruang untuk nampak apa yang aku edit. Aku punya timeline lagi besar, aku punya display screen lagi besar. Dan kalau korang merupakan seorang gamer, 240Hz refresh rate tu memang akan sangat-sangat membantu. Percayalah, kalau korang tengah lawan 1v1, korang menggunakan monitor 240Hz ni, korang ada satu advantage. Korang akan nampak opponent tu dulu sebelum opponent nampak korang. Ya, ini daripada experience aku sendiri. Lepas aku daripada 24 inch 60Hz tiba-tiba guna dan try monitor 27 inch 240Hz ni, berbeza betul dengan skrin yang besar dan hertz refresh rate yang lebih tinggi. So itu saja aku punya review yang ringkas berkenaan dengan monitor daripada Philips ni. Buat pengetahuan korang, Philips Malaysia sekarang ni tengah buat lucky draw dekat orang punya Facebook. Cara nak join senang je. Beli monitor ni ataupun beli apa-apa pun monitor Philips, pergi ke link yang aku sediakan dekat bawah untuk join the lucky draw dan korang berpeluang untuk menang hadiah yang best
Antaranya adalah motor ni. Hai rambut panjang. Kalau korang tak tahu mana nak beli monitor Philips ni, korang boleh pergi kat description tu juga. Aku dah sediakan link untuk monitor yang aku review ni. Ataupun korang nak try monitor Philips yang lain pun ada aku sediakan link dekat bawah. Kalau korang nak tengok harga, nak survey, nak beli dan join lucky draw, malah tahu rezeki korang dapat motor, who knows. So tu je. Terima kasih banyak kepada semua yang menonton review untuk kali ni. Terima kasih kepada Philips Malaysia for the monitor. Aku akan jumpa korang semua dekat review yang seterusnya. Jaga diri, jangan nakal-nakal. Bye.